Itulah politik, tuan-tuan. You know, politik is not about prinsip. Politik is about chances. Yeah. Orang yang dia kerah dalam politik, dia kata kat kita yang tak ada parti ni, kita hampa, dia tak ada prinsip. Hampa yang tak ada prinsip sebenarnya. Orang yang tidak ada parti tu yang berprinsip. Sebab prinsip dia adalah kebenaran. Yeah. Kalau kita yang duduk ke... tuan-tuan, minta maaf tuan-tuan. Jadi, kalau kita keras sangat, tuan-tuan tak keras, saya faham. Saya kawan tuan-tuan dalam Facebook, tuan-tuan tak keras. Setengah orang ni dia keras sangat sampai maki baru semua naik habis ni. Ya? Ada tuan-tuan ramai, saya tak mahu sebut nama, saya tak sonok pula kawan-kawan kita. Tapi saya tak apa setuju. Kemudian mereka pandang rendah ke kita pula. Mereka sinis, kata mereka ni lalang, mereka ni tak ada prinsip. Bagi saya, orang yang dia betul-betul keras dengan parti sampai parti dia buat A pun tak apa, buat B pun tak apa, orang itu sebenarnya tak ada prinsip. Bagi saya lah, kita mungkin berbeza, tak ada masalah. Okay, baik. Okay, puas saya lega keluar biar. Allahu Akbar. Ya, macam kami dapat bos baru. Bos kami anak Allahyarham Dr. Siddiq Fazil. Saya tak kenal lah dia tu. Lawyer katanya kan. Tapi ayah dia memang pejuang pendidikan betul-betul lah. Anak dia saya tak tahu. Saya kalau saya secara peribadi memang saya mengharapkan Dr. Mazli. Sebab zaman dia jadi memang kami merasa sungguh. Internet laju dan sebagainya. Ya, walaupun orang duk kata kasut hitam, kasut hitam. Kasut hitam tu bagi saya memang berperanan. Ya, orang nak orang susah tuan-tuan, tak mampu. Kalau kasut putih, hari-hari PG kena pakai kasut lain, rosak kasut kena beli kasut lain pula. Pasal kasut putih, kapok dan sebagainya. Kalau kasut hitam, asrama kasut hitam, sekolah kasut putih. Jadi rugi, anak orang miskin ni jadi tak ada duit. Jadi kalau dia main kasut hitam satu, seragam. Baju batik kasut tu, baju biasa kasut tu, asrama kasut tu, kadang-kadang PG ambil futsal pun kasut tu. Walaupun kita nampak benda tu macam lawak, orang kata kat dia kan. Tapi kalau saya yang duduk di Medan, saya rasa bagus. Banyak sistem-sistem filing-filing KPM yang merepek merapu ni, zaman dia tak ada. Lepas tu dia ada balik lah ni, no? Tapi tak apalah, dia ada kalau kita hormat lah, no? Dan kita tak boleh menafikan sumbangan-sumbangan orang lain, no? Siapa sangka tuan-tuan, PAS sebuah parti yang dulu nak dapat 1-2 kerusi di parlimen pun susah. Sekarang dia nombor 1 dalam Malaysia, paling tinggi kerusi PAS. Siapa tak boleh nafi yang tu? Saya ingat kalau bila kita tengok kerusi PAS duduk nombor 1 sekarang, kita teringat muka-muka Allahyarham Ustaz Fazlino, teringat muka-muka Allahyarham Tok Ronik Aziz, muka-muka Tok Guru, Tuan Guru Mujahid, Tuan Guru apa? Mujahid dah. Ayah dia Wisuk Rawa. Kan? Teringat ni, ya? Bagaimana gelombang kesukaran yang orang PAS lalui dulu ni, tuan-tuan, zaman dulu, tuan-tuan, zaman tuan-tuan, bukan zaman saya, tapi zaman saya sekolah rendah. Saya ingat ustaz-ustaz di kampung saya ni pi buka pasti, pi rasmi pasti, dia tolong baca doa. Kena tukar kerja tuan-tuan. Zaman Mahdi buat tu punya keras zaman tu. Sekarang ni kita tak alami dah zaman tu, ya? Silap sikit pergi ceramah PAS, jumpa boleh tukar pergi tempat kerja, tukar tempat kerja pergi ke lain. Saya menyaksikan sendiri tuan-tuan, ya? Ustaz di tempat kami kena transfer sampai ke Sabah, ya? Saya ingat ustaz Pulau Keri pun pernah kena Pulau Ketam masa tu kan. Tapi tu era hujung lah tu. Lepas tu apa nama ni, zaman tu pilihan raya ni, kira siapa yang penjawat awam ni kena tolong jentera kerajaan ni, meskipun dia bukan kerajaan. Walaupun masa tu kerajaan tak ada dah, ha? Tapi zaman sekarang dah tak berlaku macam tu. Jadi kita kena terima yang politik kita sebenarnya semakin matang sebenarnya. Politik Malaysia sebenarnya sekarang semakin matang. Bila kerajaan tak berapa kuat, pembangkang pun kuat juga, jadi dia mungkin balance. Dia tak berapa stabil, tapi dia tak ada orang yang boleh cakap besar. Satu sudut dia tak berapa stabil, satu sudut tak ada orang yang boleh buat suka hati lah, ya? Tak ada orang nak boleh kata kalau tol mahal naik jalan kampung, kan? Kalau ayam mahal jangan makan ayam, kan? Saya ingat lepas ni orang tak boleh kata macam tu dah kot, ya? Sebab masing-masing tak kuat. Dan bila masing-masing tak kuat, dia kena terima yang dia kena cantum dengan orang lain, ha. Yang tu je lah. Dia cantum dengan orang lain bila dia tak boleh nak pertahankan prinsip dia, politician, ya? Itu yang berlaku. Dan tahu lah, kalau saya nak PH dengan PN sekali, kan? Tak boleh kita pilih kita seorang, kan? Tak apalah, orang benar pun baik-baik, ha?